Assalamualaikum dan salam sejahtera. Buletin Pahang edisi malam 5 Ogos 2021 bersama saya Nur Azirah Awang. Yang amat berhormat Menteri Besar Pahang Datuk Seri Haji Wan Rosdiwan Ismail menganggap kata-kata yang dikeluarkan oleh Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Yang Berhormat Datuk Zuraida Kamarudin terhadap kebawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong dalam satu program televisyen beberapa hari lepas biadap. Beliau berkata, kata-kata yang terpacul daripada seorang anggota Jemaah Menteri Kerajaan Persekutuan tentunya sesuatu yang tidak boleh dipandang ringan apatah pula menjadi presiden yang tidak boleh dibenarkan berulang. Oleh itu, tindakan sewajarnya hendaklah menyusul demi menegakkan prinsip-prinsip kesetiaan kepada raja dan negara serta kesopanan dan kesusilaan seperti mana termaktub dalam rukun negara. Sementara itu, kelab penyokong kerajaan BN Pahang mahu tindakan sewajarnya dapat diambil kepada mereka yang biadab terhadap kebawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong. Pengerusinya yang berhormat Datuk Haji Sohaimi Muhammad Syah berkata, kelab itu menjunjung titah dan menzahirkan taat setia ke sisi kebawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong berkaitan isu semasa mengenai Ordinan Darurat 2021. Beliau berkata adalah jelas bahawa kebawah duli yang maha mulia tuanku bertindak atas budi bicara baginda seperti mana termaktub dalam perlembagaan persekutuan. Oleh itu, menurutnya apa juga ulasan yang dikeluarkan oleh pihak-pihak tertentu termasuk oleh Ahli Jemaah Menteri Kerajaan Persekutuan Perikatan Nasional PN yang menyanggahi baginda adalah tindakan tidak berperlembagaan dan juga biadab. Jelasnya ini termasuklah kenyataan terkini oleh yang berhormat Datuk Seri Zuraidah dan atas kebiadaban ini, tindakan sewajarnya hendaklah diambil agar mereka terbabit turut diberi pengajaran berkesan keperluan untuk sentiasa akur kepada prinsip kesopanan dan kesusilaan yang termaktub dalam rukun negara. Yang amat berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Wan Rosdi Wan Ismail hari ini bertemu adik Muhammad Hamdi Ahmad Hakimi anak Pahang yang akan melanjutkan pelajaran ke Harvard University, Amerika Syarikat di bawah tajaan Bank Negara. Dalam satu hantaran di Facebooknya, Datuk Seri Haji Warosdi turut memberi kata semangat kepada beliau agar tidak mensiasiakan peluang ini untuk menimba ilmu sebanyaknya dan belajar bersungguh-sungguh. Sebelum ini, kejayaan adik Muhammad Hamdi Ahmad Hakimi, 20, turut mendapat perhatian kerajaan Pahang yang tampil menghulurkan sumbangan berjumlah RM10,000. Sumbangan menerusi Yayasan Pahang itu disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang kepada ibunya, Puan Rozita Abdul Hamid yang mewakili Muhammad Hamdi. Sementara itu, Datuk Seri Haji Wan Rosdi turut berkesempatan untuk menyerahkan sendiri 4 unit komputer riba dan 2 unit printer kepada Pusat Pemberian Vaksin Cameron Highlands untuk kegunaan operasi vaksinasi di sana. Kerajaan Pahang akan mengenakan tindakan tegas terhadap premis yang berada di bawah pengawasan pihak berkuasa tempatan PBT di seluruh negeri ini sekiranya gagal mengibarkan bendera di premis masing-masing. Pengerusi Jawatan Kuasa Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Pahang yang berhormat Dato' Abdul Rahim Muda berkata ianya bersempena memuliakan ulang tahun Hari Keputeraan yang ke-62 ke bawah duli yang maha mulia Sultan Pahang dan sempena sambutan bulan kemerdekaan pada tahun ini mulai 15 Ogos 2021 hingga 16 September 2021. Beliau berkata, berdasarkan pemerhatiannya, Sehingga kini, kurang daripada 20% premis di daerah Kuantan yang mengibarkan bendera seperti yang telah diarahkan. Namun, pemasangan bendera agak suram. Katanya, beliau faham situasi ini berlaku berikutan kebanyakan premis masih lagi ditutup dan tidak dibenarkan membuka perniagaan mereka ekoran pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan Pelan Pemulihan Negara PPN pada ketika ini. Beliau berkata demikian ketika dihubungi unit komunikasi dan media pahang EUKOM. Yang berhormat Datuk Rahim berkata, pihaknya telah meminta supaya semua PBT meningkatkan pemantauan terhadap pemasangan bendera ini dan mengeluarkan notis terhadap arahan pemasangan bendera terbabit. Tindakan ini termasuklah mengenakan kompaun terhadap mana-mana premis yang masih enggan mengikuti arahan yang telah dikeluarkan. Pahang bersedia membuka beberapa destinasi popular pelancongan di negeri ini secara berperingkat setelah memenuhi kriteria yang ditetapkan Majlis Keselamatan Negara MKN. Pengurus Besar Turism Pahang Encik Kamarudin Ibrahim berkata, negeri Pahang sebenarnya mempunyai destinasi pelancongan yang banyak dan pihaknya bercadang untuk membuka semula pusat pelancongan dengan berkonsepkan gelembung pelancongan secara bersasar serta domestik. Kajian Negeri uh, bercadanglah untuk membuka destinasi pelancongan kita ini melalui konsep travel bubble ni. Uh, Golongan pelancongan dipanggil lah bersasar domestik. Tetapi apapun uh, perkara ini perlu mendapat kebenaran eh seperti biasa daripada pihak Majlis Keselamatan Negara lah. Dan uh, kita dapati uh, uh, kawasan Cameron Highland, kawasan Taman Negara, uh, Bukit Fraser dan beberapa kawasan lain yang lainlah. Kita dapati kerajaan negeri sedang berusaha untuk memberi uh, vaksinasi lah kepada pemain-pemain industri kita uh, dan Alhamdulillah uh, bagi Kemerahilan ini sendiri uh, kita telah pun dimaklumkan bahawa 70% daripada penduduk di Kemerahilan uh, ini telah pun mendapat vaksin, lah, dua dos lengkap jadi uh, kriteria untuk membuka kawasan pelancongan ini uh, yang ditetapkan lah kalau kita lihat di di negara, negara luar pun 70% komuniti di, di, di di tempat yang berkenaan perlulah di mendapat vaksin lah uh, suntikan vaksin uh, lengkap dua dos. Jadi kalau melihat kepada kriteria yang dibuat di luar negara atau di tempat-tempat lain, so kita telah pun mencapai uh, apa nama, angka yang diperlukan lah. Kerajaan berkata demikian ketika ditemui unit komunikasi dan media pahang UCOM selepas selesai melihat proses pemberian vaksinasi di pusat pemberian vaksin PPV Cameron Highlands hari ini. Katanya lagi, Kerajaan Negeri juga giat sedang berusaha memberikan vaksinasi kepada pemain industri pelancongan dan seperti di Cameron Highlands sendiri, kira-kira 70% penduduk telah lengkap suntikan vaksin. Sehubungan itu, kerajaan negeri dibantu dengan pelbagai agensi sedang menyediakan SOP bagi membuka semula lokasi pelancongan ini. Bagaimanapun, ia masih perlu dibentangkan kepada MKN sebelum dibenarkan dibuka semula. Mengenai SOP yang perlu dipatuhi sekiranya lokasi pelancongan dibuka semula, antara syarat yang ditetapkan ialah pelancong mestilah lengkap menerima dua dos vaksin. Beliau berkata lagi, buat masa ini, penerimaan pelancong adalah melalui agensi pelancongan yang berdaftar sahaja bagi memastikan penularan wabak COVID-19 tidak berlaku di kawasan pelancongan sedia ada. Jumlah kes COVID-19 di Pahang hari ini mencatatkan sebanyak 426 kes baru dengan daerah Kuantan paling tinggi bilangan kes cangkitan. Berdasarkan maklumat daripada Jabatan Kesihatan Negeri Pahang, Kuantan mencatatkan sebanyak 165 kes diikuti temeluh sebanyak 72 kes. Selain itu, Bentong mencatatkan sebanyak 42 kes, Maran 35 kes, Bera 16 kes, Rompin 12 kes, Lipis 11 kes, Pekan 7 kes, Cameron Highlands 6 kes dan Raup 3 kes. Sehubungan itu, Jabatan Kesihatan Negeri Pahang juga menyeru kepada semua pihak bersama-sama dalam usaha mengawal penularan jangkitan COVID-19 ini. Masyarakat perlu bersama-sama berdisiplin dengan mematuhi SOP yang ditetapkan dan jangan ada sikap mementingkan diri sendiri dengan mencari pelbagai alasan untuk melanggar SOP yang ditetapkan hingga menyusahkan diri sendiri, keluarga dan masyarakat. Seramai 600 penduduk di Felda Kota Gelanggi 3 menerima suntikan vaksin mereka di pusat pemberian vaksin PPV di Sekolah Kebangsaan SK Felda Kota Gelanggi 3 pada semalam. Pengerusi Jawatankuasa Hal Ehwal Felda Koperasi, Usahawan dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Pahang yang berhormat Datuk Haji Nazringah berkata program pemberian vaksin tersebut berjalan dengan lancar dan teratur sebagaimana prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan. Beliau yang juga Ahli Dewan Negeri Pulau Tawa berkata penerimaan penduduk terhadap vaksin semakin baik dan kesemua mereka memahami keperluan dan kepentingan vaksin dalam menghentikan pandemik COVID-19 pada ketika ini. Beliau berkata, selepas meninjau keadaan di PPVSK Felda Kota Gelanggi 3, beliau sempat singgah di Felda Kota Gelanggi 2 bagi meninjau tapak rumah rakyat Pahang RRP yang dicadangkan kepada 8 beradik yang kehilangan kedua-dua ibu bapa mereka pada bulan lalu selepas dijangkiti COVID-19. Menurutnya, tindakan pantas kerajaan Pahang yang prihatin terhadap situasi 8 beradik itu harus diberi pujian dengan meluluskan segera pemberian RRP kepada mereka. Beliau turut menzahirkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Haji Wan Rosli Wan Ismail kerana menerusi kepimpinannya pelbagai bantuan dan sumbangan dapat diberikan kepada seluruh rakyat yang memerlukan. Sebanyak 29 buah masjid di daerah Lipis menghidupkan program dapur zakat dengan isian semula barangan-barangan makanan keperluan asas bagi keperluan masyarakat Korea masing-masing. Antaranya Masjid Kampung Relong, Masjid Kampung Gua, Masjid Kampung Bukit Betong, Masjid Kampung Sama, Masjid Kampung Kecotoi dan Masjid Kampung Sama. Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang dalam satu hantaran di Facebook berkata, setiap masjid dibekalkan set bekalan makanan mengikut kepada jumlah permintaan masing-masing. Rata-rata pihak masjid gembira dan bersetuju dengan usaha yang dilakukan pihak Moib bagi membantu golongan yang terjejas dan tidak mampu mendapatkan bekalan makanan. Mereka juga berterima kasih atas keprihatinan Moib kerana sedia membekalkan barangan makanan dan membantu pihak masjid dalam usaha mengimarahkan masjid yang telah lama suram. Sebelum ini, timbalan yang dipertua Moib yang Amat Mulia Tengku Panglima Raja Lieutenant Colonel Tengku Amir Nasir Ibrahim Shah Ibni Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkata, Muib telah menambah satu lagi program tambahan yang dikenali sebagai Dapur Zakat dan program ini dilaksanakan dengan kerjasama pihak Jabatan Agama Islam Pahang JAIB, Pusat Kutipan Zakat PKZ serta pengurusan masjid di negeri Pahang yang berjumlah 663 buah masjid. Beliau berkata, sebagai permulaan untuk menyediakan keperluan asas tersebut, pihak MoE telah menyalurkan sumbangan sebanyak RM1000 mulai bulan Jun ke dalam setiap ekau masjid di negeri Pahang yang jumlah keseluruhannya adalah RM663000. Sekian Buletin Pahang, edisi malam bersama unit komunikasi dan media Pahang. Ikuti Pahang Media di Facebook, Instagram, YouTube dan Twitter. Teruskan bersama kami dalam Buletin Pahang, edisi pagi untuk berita-berita terkini di Pahang. Assalamualaikum.